Ara salah baik tak ujian jali jali guna. Ara kau kuda ya. Ara mau nucal lagi tu. Ara kuda. Ara salah kuda kali. Ara majang lo ya. Raja tu ni. Awas ya boy. Jali ya jali. Majang itu ya. Wow. Lu paniam kuda ya. Ya salah. Majang lo. Sabu ya jo. Gir kali ngare. Nare salah jali paniam ni ya. Ara salah. Amru jaga mereka turu kau ya. Yang kau salah biskut lagi. Ara salah bagi terus. Nada bukau juga lah. Ara enggal dijat. Eh boy amu ya. Ara hamku beri dijat tu. Ara paling hamku cai ya. Paling ara rukun lagi. Falan na. Salah. Ara bahar mana. Ara paniam biskut. Eh hamku lagi na enggal. Tola salah. Tola salah. Ara lagi na cai. Lagi na. Ara ara. Salah. Hamku mungkin lah boy am cai dia. Salah. Kau ini datang payah salah. Boleh ham dah dekik rumah murni. Ara salah. Dada boy boy. Tola salah. Ara salah. Jat chill ke. Am cai dia. Ara jo jo salah. Curi kerja leli. Yahar kerja salah. Wow chill ke. Bag kelai. अरे साला चोरी करके लाया था हम भाग के लगे इधरे मजाक लो लेकिन काम है यार अरे चोरी करके ला लिया ना रे हरे चोरी करके ला लिया अरे साला एकदम मजाक लो लेकिन यार सही किया यार चोरी करके लाया था अरे पूरा मजाक लो यार हम नोक लो पेट भर लो यार अरे तुम लोग बढ़िया से खा रहा ना अरे हम खाई दियो कौन दल के लिए पार्टी रे अरे सुबह दल के लो यार मजाक लो यार तुम सब लाइक कर दो यार।